Tak berarti aku hancur. Isi hatiku bukan menzahirkan kita semua menjadi. hina tak terhitung biar kali yang terakhir ku bertanya apakah sebenarnya Aku bahagia, setiap waktu jiwaku meronta resah, berengku cinta. Datin Alia membuka tirai wanita hari ini apa khabar Datin Baik alhamdulillah. Hello. Hari ini pembukaan yang saya kira menyentuh meruntuh juga rasa jiwa dengan ya, lagu ini. Tadi, tadi Rina dekat tepi tu tengah I feel Aa, sekali. Saya Wah, suka ah, liriknya ah, bagimu dosaku hina tak, tak terhitung hmm. dalam maksudnya. Betul. Dan mungkin Datin juga boleh kongsikan dari segi latar cerita untuk lagu kesungguhan, uh -huh. kesabaran dan juga uh, orang kata uh, uh, apa orang kata pengalaman yang dilalui oleh hmm. oleh uh, wanita uh -huh. ataupun uh, Individu itu. Oh, ini hasil karya datin sendiri. Ini adalah uh, lagu saya bersama Aha. dengan Helen Yap. Okey uh, dan uh, music video ini sebenarnya baru saja keluar. Oh, 6 hari yeah. yang lepas. Yeah. Dua puluh -huh. Bila kita yeah, tengok lepas. music videonya ada jalan cerita, ada satu kisah uh -huh. yang yeah. cuba diberitahu. Mungkin datin boleh kongsikan sebenarnya konsep music video itu. Uh -huh. Okey bila ditulis uh -huh. oleh uh, Selan uh, Fazil eh uh, perkongsian dia adalah uh, kesungguhan macam saya cakap tadi mm -hmm. tapi bila sampai ke direkt, uh, director yeah. dia jadi lain oh. uh, okay. dia jadi macam uh, perempuan ni mm -hmm. bila dia marah kadang-kadang mm -hmm. boleh jadi macam-macam. Okay. So, boleh jadi dendam boleh jadi dan sebagainya. Hmm. So jangan buat dia marah. Uh, jangan main-main dengan wanita. Ya. <laughs> Okey, uh, kalau kita nak ikutkan kan uh, banyak single-single datin yang sebenarnya hmm. memberi impak yang sangat dalamlah kepada peminat. Hmm. Tetapi mungkin apa bezanya Meluruh ini berbanding dengan single-single yang lain? Bezanya hmm. adalah ini adalah um, orang kata dihasilkan oleh saya. Uh, ada juga lagu-lagu uh, sebelum ini, cuma yeah. uh, saya bergabung dengan uh, orang kata komposer yang memang dah well known dalam industri mm -hmm. iaitu Helen Yap dan uh, setelah 10 tahun saya tidak bekerja sama dengan Seland Fazil mm -hmm. so ini adalah uh, lagu yang kedua saya nak uh, meluruh ni harapan saya lah meluruh ni berdiri sebaris dengan lagu-lagu saya yang pernah jadi fenomena satu okay. masa mm -hmm. seperti sesal kisah hati tak mungkin kena sayang dan jutaan nama. nama. Okey. Kami doakan yang terbaik Amin. untuk perjalanan kerjaya Datin. Mudah-mudahan ada lagi rezeki lagu-lagu baru untuk kita Amin. bersama Amin. di Wanita hari Aha, ini. Ah, terima kasih banyak-banyak Datin. Semoga lebih maju selepas ini. Okey, uh, kita sebelum kita nak kongsikan topik kita pada hari ini Rina, Amin. kita akan bersama dengan Datin Furina dalam segmen tajaan. Silakan. Dari Alright, right. silakan. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada penonton warita hari ini dan hari ini saya ingin berkongsi tentang produk Aura White. Dekat sini kita ada Aura White Sparkle Diamond Skincare dan juga Aura White Sparkle Diamond Collagen. Okay, produk ini macam collagen ini dia bagus untuk pencerahan kulit, bagus untuk dalaman wanita dan juga lelaki perempuan boleh guna dan kita amalkan dua kali sehari pagi sebelum sarapan dan malam sebelum tidur. Dan uh, recently kita baru lancarkan produk Aura White Sparkle Diamond Skincare. Okey, skincare ni kita ada empat dalam satu. Dalam dia kita ada deep cleanser, kita ada whitening essence, ada tinted day cream dan juga night emulsion yang bagus sangat untuk Uh, pencerahan kulit untuk bagi kulit tu lagi ke luasannya sana saya tahu ramai yang concern ada masalah jeragat, masalah tone tidak sekata kulit kusam tapi macam mana atasinya boleh cuba Arawat Sparkle Diamond Skin Care dan juga minum Arawat Sparkle Diamond Collagen okey nak tahu macam mana dapatkan boleh dapatkan di toko-toko jamu berhampiran anda atau kita buka juga peluang kepada mereka yang nak jadi ejen boleh jadi ejen uh, boleh hubungi nombor hotline dekat bawah dan juga jangan lupa follow Instagram kita Aura White Official dan produk ni Aura White Sparkle Skincare ni kenapa saya kena cuba sebab kita suka baru dapat uh, kelulusan daripada uh, kita dapat ke KKM dan juga dapat halal daripada Jakim Okey dan hasil-hasil kita dalam ni kita ada strawberry aloe vera roselle dan skincare ni kita menggunakan niacinamide whitenol dan lime pearl untuk uh, membantu untuk masalah kulit so boleh gunakan untuk semua jenis kulit dan bagus untuk pencerahan kulit so jangan lupa cepat cepat dapatkan sekarang boleh hubungi hotline kita ataupun boleh dapatkan di toko-toko jamu dan juga boleh peluang kepada anda untuk menjadi ejen boleh dapatkan sekarang. Hubungi kita dan 100 yang pertama kita ada promosi akan dapat hadiah misteri. siapa nak cepat-cepat WhatsApp. Jangan lupa dapatkan Arrow Sparkle Diamond Collagen okay? dan juga skincare. Okay, bye. Shake-shake it all. Rugi kalau tak cuba. Hey, terima kasih, kasih Datin Rina. Baiklah Rina, bercakap pasal topik kita pada hari ini dalam segmen uh, Hikayat perkahwinan kita ni, satu topik yang cukup menarik sebab biasanya bila kita cakap pasal perkahwinan kan, orang kata awal-awal yeah. tu sememangnya sweet kan. Manis-manis belakang. Manis, manis, lah. manis uh, <laughs> betul. Lama-kelamaan tu dia macam kurang sikit kemanisan. Hmm, kenapa lah. agaknya uh. ya perkara itu boleh berlaku? <laughs> Tapi walau bagaimanapun kita melihat uh, setiap pasangan ni uh. bila diuji dengan pelbagai dugaan ataupun ujian dalam rumah tangga pasti setiap daripada pasangan sama ada suami ataupun isteri ada tahap kesabarannya betul Rina dan hari ini bukannya kami nak kongsikan bersama anda rahsialah apa-apa rahsia kami hanya nak bertanya kepada anda bila kita patut bersabar bila kita patut membubarkan sesuatu yang dah tak boleh tahan dah bila patut hmm. saya menyuarakan ha isi hati hmm. saya itulah yang akan kita bincangkan hari ini sabar atau bubar Sekejap lagi bersama kami di wanita hari ini Masih lagi bersama kami di Wanita Hari ini. Seperti yang kami wawarkan sebentar tadi, kita nak bincang topik tentang sabar mm -hmm. atau bubar. Okey, tetapi sebelum itu Rina, kita akan bersama dengan Puan Yaya, pengasas Livia dalam segmen tajaan. Silakan. Okey, terima kasih Rina dan Sugie. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton Wanita Hari ini. Okey, saya faham ramai anda di luar sana yang mengimpikan bentuk badan yang ideal. Tetapi sukar untuk mengawal selera makan yang berlebihan. Jadi hari ini saya nak berkongsi dengan adanya produk yang hangat sekarang ini iaitu minuman coklat Skinny Fit. Ia mempunyai beberapa bahan semula jadi yang bukan sahaja, seperti hudia yang bukan sahaja mampu mengawas selera makan yang berlebihan tetapi ia juga mempunyai karsinia cambogia yang kaya dengan hydrocitric acid yang membantu mengurangkan penyerapan lemak daripada pengambilan kalori yang berlebihan. Selain itu juga dengan adanya bahan lain seperti guarana, green coffee dan respiratory ketone, ia juga membantu membantu memecahkan lemak supaya mudah dibakar dan uh, membantu melancarkan sistem pencernaan dengan membuang toksin yang berlebihan di dalam badan. Jadi satu kotak sinifil ini mempunyai 10 cc dan cara pengambilan adalah ambil satu cc sehari dan dibancuh dengan air suam dan diambil uh, sewaktu atau selepas makan pagi dan tengah hari dan anda tidak perlu lagi risau untuk mengambil makanan yang berkalori tinggi. Okey, selain pada bentuk badan yang uh, menawan, kulit juga memainkan peranan penting dalam aspek kecantikan. Jadi dengan adanya Perfection Snow Serum ini, ia bukan sahaja uh, bertindak sebagai skincare tapi ia boleh dijadikan sebagai makeup primer kerana kandungan semula jadi seperti hyaluronic acid membantu melembapkan kulit dan bahan selain juga seperti alpha arbutin dan mandarin extract juga membantu mencerahkan kulit dan um, membantu melindungi kulit pada sinaran UV dan bahan lain juga seperti allantoin juga membantu uh, membaiki sel-sel kulit mati dan mengurangkan kesan jerawat dan jeragat. Jadi uh, harga asal untuk serum ini adalah RM79 uh, dan harga skin ini adalah RM69. Tapi untuk segmen wanita hari ini, saya memberi peluang pada 50 tem, uh, pembeli terawal hanya 2 pembelian 2 produk ini hanya RM100 sahaja dan kepada anda luar sana yang ingin menjana income boleh uh, menyertai kami terutamanya suri rumah dengan hanya modal RM100 dan anda boleh menghubungi di nombor yang tertera di kaca TV anda sekalian okey sekian dari saya ingat livia ingat sesuatu sangat Ha, Itu cik. dia tadi daripada a uh, Yayah Husin pengasas hmm. Livia. Baik, kita nak okay. berbalik kepada topik kita pada hari ini, sabar atau bubar bersama dengan tetamu <tuk> kita. Bersama dengan tetamu-tetamu kita, kita bersama dengan Puan Le Selamat datang. Selamat datang. Okay. Assalamualaikum. Kita juga bersama dengan Hafiz Hamidun yeah. yang cukup ceria dengan senyumannya Senyum sejak masa okay. set. Okey, dan juga di hujung sana kita bersama dengan Dato' Ustaz Azawawi. Selamat datang Dato'. Oh, selamat datang. Jawab <tuk> <tuk> Waalaikumsalam Tapi <Dari> tak bunyi. <tuk> Okey. Okay, kita nak cerita tentang sabar atau bubar kalau kita lihat dalam sebuah rumah tangga itu memang sangat penting dan juga dititik beratkan mm -hmm. setiap pasangan suami dan juga isteri perlu bersabar apa saja ujian apa saja dugaan tetapi mungkin pencerahan daripada permulaan <coughs> Datuk Ustaz sendiri kenapa sebagai suami isteri ini perlu ada sikap sabar dalam rumah tangga. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Selamat malam. Hidup ni ujian. Ya. Yeah. Kemudian bila Allah uji <coughs> Allah sayang. Artinya hidup tak berhenti dengan ujian hmm. sebab Allah tak berhenti menyayangi. Hmm. Jadi bila datang, sebab rumah tangga ni dia deep, dalam hmm. dan wide luas. Dan kita bahagia ni contoh orang nak bahagia bukan destiny, bukan di hujung. ...tapi nak bahagia setiap waktu pagi Panjang. petang mm -hmm. minggu depan mm -hmm. jadi bila ada ujian sahaja yeah. bila ada ujian sahaja kembarnya dia berjaya. Mm -hmm. cuma hari ini kenapa kita kena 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 uji okey bila ujian kita kena ada suami isteri sebab uh, ujian ni dia nak nak minta apa namanya bila kita dapat ujian Allah nak bantu kita sebab Allah sebut innallaha ma'as sabirin cuma Uh, hidup kita dua je yeah. Tak sabar syukur Sebab bila kita dapat senang Awak kena sabar, sabar. Bik, Kena syukur Silap mm. <laughs> Dapat senang kaya Naik pangkat glamour Awak kena syukur okay. Bila anda susah je Kena sabar Hidup dua je Ujian mm -hmm. dan sabar Sama ada anda sabar Ataupun anda syukur okay. Jadi Last kali berjaya Contoh eh You nak bahagia Setahun okay. ke setahun Macam itu punya Layang-layang <laughs> Layang-layang ni tak akan naik mm -hmm. You punya makam bahagia Tak akan naik Melainkan diuji Sebab layang-layang dia Bila angin kuat dia naik. lagi kuat dia naik. pasal so, lagi banyak diuji, lagi rapat, lagi sayang. Hmm, okay. Itu formulanya. <laughs> okay. <laughs> <laughs> okay. kalau untuk uh, sebab Hafiz sendiri yeah. lagi, seperti ustaz dah kongsikan, dah hmm. ustaz kongsikan, hmm. yang hidup ni sebab, seperti sebuah ujian kan. Betul. Tetapi kadang-kadang bila dalam perkahwinan ter terutamanya kan ujian hmm. tu kadang-kadang kita tak boleh ambil sangat. Susah. Bagi Hafiz sendirilah betapa pentingnya kesabaran ni dalam perkahwinan. Memangnya benda tu uh, menjadi uh, perkara utamalah kalau tidak ada sabar jadi mana mungkin sebuah perkahwinan tu akan jadi bahagia orang yang sabar pasti akan bahagia itu itu syarat dia hmm. kan tetapi kadang-kadang kita tengok ialah setiap manusia ada pelbagai ujian masing-masing tapi kita ada tahap-tahap kesabaran yang kadang-kadang kita tahu kita tak nak lepaskan peluang nak merebut kebahagiaan tu dengan kita mengorbankan kesabaran kita kan hmm. jadi sama juga kalau kayalah mungkin Uh, setiap individu ada ujian-ujian yang tersendiri. Sabar tu sebenarnya menjadi pada saya uh, menjadi benda yang wajib untuk kita buat. Dia tak ada tak ada alasan lain. Mm -hmm. Dia tak boleh kita nak kita nak tunggu, nak, nak nak tunggu dulu, nak tunda. Tapi itu mesti yang diutamakan pada saya. Okey, yang mm -hmm. pokok pangkalnya apa pun setiap manusia ini... perlu tahu juga bagaimana ujian itu mendatang, perlu ada nilai kesabaran itu mm -hmm. sendiri. Tapi bagi uh, Dejamos, 10 tahun melayari alam perkahwinan mm -hmm. dan saya kira dalam tempoh 10 tahun itu juga diuji dengan pelbagai ujian dan dugaan <laughs> dan banyak kesabaran. Tahap kesabarannya juga sudah kup tinggi ya. sehingga mengambil keputusan untuk membubarkan perkahwinan ya. bagaimana sebenarnya dalam tempo itu Deja sendiri melihat diri Deja untuk menjadi seorang isteri yang penuh kesabaran namun hakikatnya hari ini berdepan dengan satu lagi kehidupan yang baharu untuk menjalani kehidupan sebagai seorang yang kita faham sekarang ni hidup sendirian ya um, sebenarnya memang it just like half uh, Hafiz kat tadi memang kesabaran tu tunggak sekali, uh, kata orang untuk rumah tangga kita bahagia tapi kalau uh, sesuatu kita dah tak boleh tahan mm -hmm. and then perkahwinan tu kita rasa memudaratkan jadi uh, eloklah kita berpisahkan daripada kita mm -hmm. uh, hidup uh, dalam lakonan mm -hmm. Mm -hmm. jadi bagi saya dalam kehidupan saya berumah tangga saya tak suka berlakon mm -hmm. uh, tapi uh, kalau dah ditentukan takdir macam tu saya redha Hmm. Mm hmm sememangnya tiada orang yang dalam dunia ini bila berkahwin nak bercerai mm -hmm. kan yeah. mm -hmm. tapi oleh kerana kalau kemahuan ataupun uh, kata orang uh, sekeliling itu dah berkendakkan macam tu jadi sebelah pihak tu pun dah nak juga nak cakap so we just go ahead with that lah. Mm -hmm. kita memang kena redha benda ni. Okay. Okay. Okay, baiklah. Tapi kalau macam kita lihat apa yang puan Deja kongsikan memangnya kita tak tak ada orang nak membubarkan perkahwinan mereka kan. Mm. Tetapi datuk ustaz mungkin datuk ustaz boleh tambah mm. mm. sikitlah. Kalau kita lihat satu perkahwinan tu kadang-kadang seperti yang ustaz kongsikan kita perlu bersabar hmm. sebab itu satu ujian yeah. dalam perkahwinan tu tapi bila kita boleh berkata yang okey saya dah tak boleh tahan saya nak membubarkan perkahwinan ini ataupun okay. bila saya boleh luahkan saya dah tak boleh okey <coughs> pertama sekali hidup saya sebut hidup ni ujian mm -hmm. yeah. tapi bila sebut ujian dia macam soalan dah mm -hmm. soalannya apa hari ni kena marah suami itu soalan dia mm -hmm. Sebab kita dah tahu sabar. Tahu sabar, ilmu sabar banyak. Tapi nak sabar tu. Mm -hmm. Bila waktu. Okey, satu. Mm. Yang kedua, jangan salahkan ujian. Sebab bila mari susah, macam kita exam, kita exam, kita exam, datang soalan, jawab, kita fail. Mm -hmm. Kita fail, salah soalan ke salah jawab? Oh, kan? salah jawab. Okay, salah soalan ha? betul dah. Tapi mm. yang jadi fail tu kenapa? Awak salah jawab. Mm. Approach idea tak keluar. So, tak ada markah. So, dalam rumah, Satu. Yang kedua, bila cerita Sabah ni, minta maaf. Allah sebut dalam Al-Quran Cerita Sabah ni, uh, cerita, wa naqsim al amwal, wal anfusi, wa thamarat, wa bashiri sabiri. Allah akan uji kamu dengan sedikit uh, jiwa tertekan. Kemudian hilang duit sebagainya. So, Allah sebut, wa naqsim, wa naqsim amwal tu, Ujian Allah tu sebenarnya tak banyak. Sorry, ujian tu dia tak tak banyak. Hmm. Kepayahan tak banyak. Contoh minta maaf. Orang perempuan ada penyakit jerawat. Mm -hmm. jelawat kat muka je mm -hmm. rambut dia okey mm -hmm. tangan dia okey kat situ je ujian jadi kita susah sebenarnya susah kat satu benda angle lain ada banyak lagi ke special yang ada pada isteri, pada cuma yang tu aku tak tahan okay, mm -hmm. cuma nak sebut yang kedua orang kita sabar ni dia sabar tak lama Quran sebut ujian sikit jadi kita sabar sehari dua sabar dua yeah. tahun sabar empat tahun sabar lima tahun sabar last kali buat sampai bila aku nak sabar mm -hmm. so cerita sabar ni sampai bila-bila kena sabar mm -hmm. cuma ada sabar cerdik sabar yang dinamik dan sabar yang tak cerdik hmm. sabar yang tak cerdik sabar maknanya dia imsak menahan menahan marah maknanya anda nak marah hmm. tapi anda tahan itu anda sabar hmm. anda selamat sabar selamat asum tu hmm. jadi imsak menahan perangai tak elok aksi tak elok kata-kata tak elok bercerai hmm. dalam Islam ada hukum wajib cerai sunat cerai sampai ketika cerai kita kena bercerailah tapi Bercerai dengan baik. Cerita baik sebab kita kan sambut dengan kahwin dengan kompang. Parti lepas enam bulan dengan lempang-lempang. Itu kan tak bagus. Uh, sambut kahwin dengan gong kendang. Lepas itu lintang pukang lagi. So ambil baik, lepas dengan baik. Jadi sabar dinamik ialah sabar yang merancang, ada akhlak, ada peribadi. Dan akhir sekali kita berpisah dengan baik, kita ambil dengan baik. Itu tak apa. Jadi mm -hmm. percayaan itu sudah biasa mm -hmm. dalam kehidupan kita. Okay. Tapi bagaimana pula bagi situasi kadang-kadang ada dalam kalangan pasangan dia dah tahu dah, uh, memang perkahwinan itu sudah tidak mampu lagi. Dia orang kata berendam air mata makan hati dan sebagainya. Tetapi terpaksa bersabar mungkin kerana keluarga, kerana anak-anak, yeah. kerana kerjaya. Dalam situasi macam ini bagaimana pula mungkin pandangan? Oh saya? Yeah. Oh, <laughs> dah habis saya <dah>, nak relax. <laughs> dia yang pertama macam ini. Uh, kita nak kita nak macam ni. Allah nak macam ni. Kita dah mencuba tapi Allah nak macam ni. Jadi supaya yang pentingnya kita nak ubah suami tak boleh kadang-kadang. Dia ada prinsip je. Uh, prinsip yang dia kata prinsip, dia tak prinsip pun. So kita nak ubah dia tak boleh. Cara yang paling penting sekali ialah kita ubah diri kita. Bila kita ubah diri kita ikut kehendak Allah, hmm. ikut syariat. Walaupun dia tak berubah, anda akan tenang diri anda dan Allah sebut, bila anda sabar dia tak boleh ikut kita, kehendak kita, kehendak Allah. Allah bersama dengan anda anda akan kuat bila Allah bersama kita kuat bila kita kuat hmm. kita boleh menghadapi itu yang cerdik itu yang keduanya ingat cerita sabar ni dia apa nama itu dia sabar dalam sabar oh. dalam sabar hmm. tiga kali sabar sampai mati sebab nama Allah 99 hmm. Allah mulakan Allah Allah lah sekali nama Allah 99 maknanya Allah maha menyabar hmm. jadi uh, bila kita maha sabar tuan-tuan barulah perkahwinan kita mungkin Sebenarnya perkahwinan anda dengan dia Tak jadi Bukan tak jadi bila anda sabar dengan baik Sebenarnya anda ada Pusingan yang kedua Medan yang kedua Untuk orang lain pula uh, uh, Jadi okay. oh, sorry, Satu perkataan yeah. Bila berlaku sesuatu Anda kena ingat perkataan ini Anda kena berdamai dengan takdir Takdir saya Berbesar Takdir saya Bergaduh Tapi bila anda berdamai Ini kehendak Allah Barulah Anda akan selamat dengan isteri anda Suami anda berpisah itu Jadi kawan baik Sebab ada anak-anak nampak okay. macam lebih mudah ah. kita dapat berdamai yeah. uh, dengan perpisahan mm -hmm. tersebut okay. uh, yeah. silakan sila. uh, <laughs> tapi kan uh, da dalam situasi orang selalu suka membuat perbandingan mm. antara lelaki dan juga wanita tahap kesabaran yang paling tinggi ada pada seorang wanita tetapi bagi seorang lelaki tak mudah juga dia nak menjatuhkan talak ataupun nak membubarkan perkahwinan mm. kekuatan yang ada pada seorang lelaki dan juga keberanian yang ada untuk memikirkan sedalam-dalamnya sehabis baik bagaimana sebenarnya kesan ataupun implikasi selepas pembubaran. Adakah itu juga yang selalu difikirkan Hafiz sebelum perkara itu berlaku? Uh, saya uh, sentiasa berfikiran positif sebab okay. dia begini. Pada saya uh, perkahwinan ni ialah satu proses. Okay. Proses dia ada permulaan dia, uh -huh. dia ada dan dia dia apa akhirannya kan macam mana kan kita tahu maksudnya apa hala tuju kita so, jadi kita kena faham prosesus setiap masa jadi bila ada proses maksudnya kita kena tahu uh, ilmunya kita kena cukup macam-macam uh, maksudnya segala serba serbi untuk kalau kita nak buat kek pun misalnya uh -huh. kita kena ada ingredient dia bahan masakan dan sebagainya tetapi sabar itu menjadi menjadi uh, bahan asas bahan asas ya jadi macam saya apabila saya cuba untuk yalah orang kata kita semua orang uh, mengalami fasa nak cuba selamatkan perkahwinan mm -hmm. dengan cara bagaimana dengan cara ber, bercakap ber, uh, ber, apa berkomunikasi mm. secara empat mata kita yeah. kata pandang macam ini. dengan keluarga kalau tak boleh begitu kita bawa kepada pihak yang ketiga kita cari kaunselor kita cari lawyer ataupun kita cari pihak yang boleh uh, memberi pandangan sudut pandang yang berbeza okay. tetapi pada saya uh, kalau kita dah melalui semua proses itu dan fasa-fasa itu akhirnya tidak menemukan satu jalan yang yang uh, apa ni uh, cantiklah mm -hmm. saya rasa jalan yang terbaik uh, sekiranya itulah yang yang uh, dapat menyelesaikan masalah yang sekian lama ni kadang-kadang kita kita tahu bila berlaku masalah rumah tangga ni mm -hmm. bukan hanya satu pihak yang akan terasa kedua-dua pihak uh, individu, keluarga, kawan-kawan semua akan mendapat impak. Okay, dan uh, mungkin Puan Deja boleh kongsikan sedikit juga lah. Seperti yang datuk ustaz kongsikan tadi, yang uh, bila kita sabar tu ada sabar yang cerdik, sabar yang kurang cerdik. Dan seperti yang Rina kongsikan juga, ada orang kadang-kadang dia sabar sebab takut apa orang lain berkata ya. kan. Bagi uh, Pandji sendiri lah, situasi seperti mana yang membuatkan Puan Deja sendiri dah tak boleh bersabar sehingga kan terpaksa membubarkan perkahwinan. Ya. Ha. Dalam kes saya, saya diceraikan. Sebab ah okay. Oh. Saya sabar. <laughs> sebab saya sabar dengan perkahwinan saya selama mai 10 tahun dan mm -hmm. saya memang tidak nak cerai. Mm -hmm. uh, saya rasa ada jalan lain lagi untuk Selamat untuk iya. perbaiki mm -hmm. dan saya pun minta kata orang kalau nak kahwin kahwinlah mm -hmm. something like that, sampai dah tahap tu kita mm -hmm. uh, make an offer kata orang because kita nak selamatkan perkahwinan dan mm -hmm. I don't want to be kata orang uh, I still want to be with the person you know mm -hmm. that kind of thing. Mm -hmm. So bila dah kita diceraikan mm -hmm. jadi uh, bagi saya tak ada kita nak merayu pun tak guna kita mm -hmm. ada marwah kita <coughs> sendiri kan <coughs> so there's no point to continue bila orang sebelah sana dah tak nak so we just uh, baca gaul lah there is the kata orang the best way to do and there is the last uh, thing to say lah mm -hmm. uh, they just to divorce lah you know uh there is uh, kata orang pengalaman sayalah mm -hmm, you see mm -hmm. because tahap kesabaran saya memang alhamdulillah saya silent dan saya berdoa supaya saya diberi kesabaran yang uh, kata orang yang um, i don't know where do i have this uh, strength you know mm -hmm. really i really don't know mm -hmm. and uh, i think maybe kata orang bila you dah ke arah uh, apa kata orang ke ke arah um, berhijab and i don't know eh uh, probably Allah bagi you kekuatanlah untuk ke arah tu. Mm -hmm. Itu mm -hmm. dan pastinya bukan mudahlah seperti apa yang kita dengar kisah-kisah tentang pembubaran perkahwinan yeah. ni tak mudah apatah lagi bagi mereka yang melaluinya. Mm. Tapi mungkin Datuk Ustaz boleh kongsikan tahap kesabaran ini pasti akan ada hikmah, akan ada kelebihannya, ada sesuatu yang mungkin uh, dijanjikan untuk kehidupan yang lebih baik. Ya. Yeah. <coughs> uh, Allah ni kita percaya egosi kan? Allah mengetahui dan Allah mengetahui menyeluruh wala yuheetu nabiy shay'in min albi illa bima syaa bila Allah tentukan sesuatu sebab Allah tahu menyeluruh bila-bila Allah tahu menyeluruh segala ketentuan Allah itu ada kebaikan dia okey so kebaikan kita tu kadang-kadang masa depan kita tentang kebaik benda tu misteri So misteri nak dapat yang lebih baik itu hmm. sebenarnya yang itu yang anda kena sabar. Bila sabar tu anda akan dapat satu sama ada pahala daripada Allah. Susah anda tu Allah buang dosa anda, hmm. Allah akan naik makam. So yang tu kena orang tak perasan. Sebab apa kita sabar sekejap je, tak hmm. nak sabar lama. Jadi saya nak show Minta maaf. Realiti kita hari ini ialah rumah tangga uh, 10 tahun berkahwin 150 ribu. Lepas 10 tahun 140 ribu cerai. Mm -hmm. Lebih kurang 15 minit sekali cerai. Mm. Kita dah bersiaran ni berapa orang dah cerai contoh. Mm. Jadi saya rasa yang pertama sekali rumah tangga hari ini dia sudah ditarik asyafakah. Asyafakah asyafaqah as tu kasih sayang. Dia kasih sayang dia. Kasih ni dia panggil mawaddah tu dipanggil love. Love tu namanya dipanggil panggil uh, body. Mm -hmm. Uh, tapi rahmah dipanggil budi. So hari ni kita rumah tangga tak ada rahmah tu. Budi menghargai sebab kan kalau siapa kahwin ataupun bercerai, Nabi pesan. Nabi kata istausu bin khair. Aku bagi wasiat kamu jaga perempuan tu baik-baik. Mhm. -baik. Akhastumuhunna bi amanatillah. Kamu ambil ini amanah. Jadi rumah tangga ni anak isteri kita walaupun dia anak orang, tapi walaupun dia anak orang tapi dia tu amanah Allah dan Rasul kata, tolong jaga betul-betul. So orang tak perasan betul amanah bila amanah kita tak ada yang namanya menghargai. Bila tak ada menghargai, isteri tak ada nilai, anak tak ada nilai, sabar tak ada anda ikut nafsu. Waktu itu rumah anda tak ada orang jaga. Kalau kita sabar tu Allah jaga, malaikat jaga. Jadi kita ada backup Allah Allah tolong. So bila tak ada yang tu rumah tangga kita sendiri jaga diri kita tak boleh. Jadi sebab tu saya show rumah tangga ni kena ada yang pertama uh, tempat rujuk. Tempat rujuknya ialah Ukhuwah. Saya buat ni uh, yang keduanya rumah tangga contoh saya banyak kali sebut kalau nak ikat batu dengan batu tangut simin kayu dengan kayu you bagi paku hati dengan hati you kena ikat dengan cinta Allah. Mm -hmm. Jadi sekarang ni bila anda tak cinta Allah mm -hmm. Habis. Bila tak cinta Allah, dia akan lahir sombong. Sombong itulah hmm. dia akan mematikan komunikasi. Sombong maknanya anda tak tengok kebenaran. Dan yang kedua, anda tak menghargai orang. Isteri pandang kecil, anak pandang kecil. Mertua tak pandang. Jadi saya show balik semula kepada basic dia. Cinta Allah, jaga syariat. Kalau berpisah, berpisah secara syariat, selamat. Dan yang terpisah itu pun, hmm. saya tak ada suami. Tapi saya ada Allah. Okey. Dan dan cakap pasal uh, cinta dan kesabaran ni kan. Mungkin Hafiz boleh tambah lah. Kadang-kadang hmm. orang berkata yang kaum lelaki ni ego dia tinggi. Oh. Uh, bila kita nak sabar tu ego kita macam orang kata <coughs> overpower lah, dia lebih besar. Mungkin menguasai segala-galanya uh, segala ya. sehingga kan tak boleh sabar. Cinta tu pun boleh macam dah tak ada cinta disebabkan ego. <coughs> Hafiz boleh kongsikan mungkin tambah. Boleh. <laughs> <laughs> nah, pada saya tak, uh, dia sebenarnya benda ni subjektif. Dua-dua uh -huh. yeah. ada. Uh, egonya masing-masing yang yang lelaki begini yang perempuan begini kalau tidak dia tak akan jadi sebatilah kan kalau kalau seorang tu ego maksudnya ada perkahwinan kadang-kadang disebabkan ego si lelaki menyebabkan perkahwinan tu hancur ada ada juga disebabkan yang sebaliknya tapi pada saya kalau kita nak salahkan satu pihak semata-mata tak tak boleh kita nak stereotip macam tu sebagai lelaki tetapi ini nasihat saya untuk diri saya dan juga mungkin yang menonton ni abang-abang kita kan kita kita sebagai lelaki kita kita kena kita kena faham tanggungjawab kita dalam tangga, kita keluarga uh -huh. kita dalam keluarga tu kita lah leader uh -huh. kita kita ketua jadi kita kena ada ego yang besar sebagai orang yang perlu provide to the family okay. kepada isteri, kepada keluarga dan sebagainya yeah. kalau kita rasa kita tak nak ambil tanggungjawab itu jadi uh -huh. jangan jadi suami uh -huh. kan jadi pada saya sebagai lelaki nak tak nak walaupun dia nak tinggi mana pun ego dia dia kena faham ego tu datang dengan tanggungjawab bukan ego tu datang percuma bukan untuk di siakan sebegitu saja adakah selepas ini Hafiz sudah bersedia untuk menempuh alam mahtangala wah soalnya nak pergi ke sini insyaallah ada lah insyaallah ya dia dah segan dah tapi nak nak tanya sikit lagi nak Hafiz kan bila kita cakap pasal ego ni kan kadang kadang uh, Hafiz kata sebagai seorang ketua rumah tu yeah. kita perlu ada ego tu tapi bukankah Hafiz rasa yang ego tu dia kadang-kadang macam menguasai dan itu sendiri yang menyebabkan seorang lelaki tu macam saya yang mempunyai kuasa saya kalau ini keputusannya, Betul. inilah keputusannya dia saya tengok uh, kepada seorang lelaki uh -huh. dia uh, bila sebut uh, ego kita akan relatekan dengan kuasa uh -huh. kalau kita sebut kuasa dalam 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 psikologi kuasa tu uh, di sudut apa yang pertama disedut uh, kewangan. Uh -huh. Kalau kita ada duit, kita ada power. Uh -huh. Ramai orang tak ada duit, dia rasa tak ada power. Uh -huh. Dia rendah diri, dia rasa ni. Nombor dua, bila dia tak ada ilmu, dia rasa... Tak ada power juga. Okay. okay, jadi bila kita bila bila kita maksudnya bukan kita nak suruh jadi kaya semua. Mm -hmm. orang. Maksud kita rezeki orang berbeza-beza. Tapi bila kita cukup uh, apa ni uh, kemampuan kita, kemudian kita cukup dengan ilmu, ilmu. kita. Mm -hmm. Jadi kalau kita rasa selayaknya uh, kita patut uh, go to the journey itu... Okay. bukan hanya pada satu hari okay. tapi ambil masa. Mm -hmm. okay. Bagi dia pula bagaimana uh, satu fasa sudah berlalu. Mm -hmm. Namun hakikat nak meneruskan kehidupan ini adakah a uh, dia sendiri sudah meletakkan bahawa um, ini ini adalah waktu untuk rejen lebih bersama dengan keluarga menghayati diri sendiri hmm. ataupun sebenarnya membuka peluang juga untuk mencari kehidupan yang baru of course you see because uh, to me uh, let it pass by pass you see i am sure that allah will uh, send somebody you know better of course you know this is what happened kadang-kadang it's a blessing also uh, divorce happen is a blessing to me you see uh, of course um, Uh, you never say no <laughs> yeah. Yeah. To a next life InsyaAllah Baik hmm. okay. Kita pun uh -huh. Dah sampai ke penghujung perbincangan Kita nakkan rumusan Daripada Datuk Ustaz sendiri Tentang sabar dan bubar ini Dan uh, mungkin juga ada Sesuatu yang Ustaz nak wawarkan Okey uh, Satu Poin penting uh, Sebenarnya Yang menghalang segala Kesabaran Ialah Yang namanya sombong tadi uh -huh. Sombong Ego ha, Ego Sombong uh -huh. Orang lelaki-lelaki sombongnya terselah sebab tu dia cepat marah. Orang perempuan kadang-kadang sombongnya dia terpendam. Itu pasal dia memendam rasa. Lepas meletup. Ha, sebab tu orang lelaki-lelaki dia suka main damaji. Orang perempuan suka main chess. Sebab so, main damaji, main damaji ni sebab dia seorang naik haji. Hajah tak ada. Seorang dia seorang-seorang. Main chess pula king jalan slow-slow. Queen bzz, bzz. Ha, Okey. Cuma saya show sebenarnya. Ingat uh, nak jangan rumah tangga bila anda bubar uh -huh. ingat sebelum bubar tu dia ialah eh, rumah tangga bila anda bubar bergegar arasy Allah uh -huh. yang keduanya uh, rumah tangga ni kalau anda dah tadi ter ter, ter play out uh -huh. maka bersangka baik dengan Allah Allah buat terbaik dan last sekali bercerai ke uh, sambung balik ke uh -huh. kami lagi ke dan sebagainya uh -huh. saya buat sesuatu ni nak cari redha, redha Allah. Allah tapi sabar sabar saya nak pergi Mekah esok Lusa pergi Mekah jemaah kami saya beritahu nak pergi Mekah ada tiga yang kena bawa hmm. pertama sabar hmm. kedua sabar hmm. tiga sabar hmm. nah, jadi sabar-sabar tu lah barulah kita cuma sabar yang kita ada salah faham tak sabar. Mm -hmm. Sabar duduk nak buat macam mana? Mm. Sabar jelah. Itu eh, sabar tak cerdik. <laughs> <laughs> sabar <laughs> yang cerdik merancang nak macam mana, apa nak buat, mm -hmm. macam mana nak keluarga tambah ilmu InsyaAllah <tuh>. Bantu Allah. Okay. okay. baiklah dan uh, Datuk Ustaz juga ingin mewawarkan sesuatu. Oh saya ha. kami daripada <coughs> nak mengajak tuan-tuan kalau nak bina keluarga bahagia bersama kami ada mm. modul umrah Bermodio okay. So pergi sana kami ada Family Father and mother I love you Kita oh. buat modio di Mekah Bersama Iman Travel Okey, baiklah. baiklah kami ucapkan terima kasih kepada Datuk Ustaz, Hafiz dan juga Puan Deja Semoga yang baik-baik untuk semuanya InsyaAllah okay, Jadi daripada hari ini kita tahu yang kita perlu banyak bersabar Dan sabar itu ada yang cerdik Ada yang kurang cerdik oh, Sabar tetap uh, perlu bersabar Tapi kita kena lihat juga situasi yang bagaimana Takkanlah kalau sesuatu perkara yang boleh memudaratkan Betul? kita Kita masih lagi nak bersabar uh -huh. Jadi anda boleh fikir-fikirkan okay, Kita akan berehat sebentar kembali selepas ini Okay, baiklah kembali bersama kami dan dalam segmen tajaan hari ini kita bersama dengan Dato Azril dari V Asia. Apa khabar Dato? Baik, sihat Sugi? Sihat. Pertama kali saya bersama dengan Dato. Ya, ah. betul. Okey, baiklah Dato, mungkin Dato boleh mulakan dengan berkongsi apakah produk yang Dato bawakan hari ini? Okey, terima kasih Sugi. Assalamualaikum uh -huh. dan salam sejahtera kepada seluruh penonton wanita hari ini, Sugi, Saya faham sangat ya ramai orang kat luar sana ya terutamanya lelaki ataupun wanita ya bila dah usia 30 tahun ke atas uh -huh. ya nampak apa rambut-rambut putih dah mula naik ya masalah uban ha bila ada masalah uban ni sugi menyebabkan kita kelihatan lebih tua daripada usia sebenar dan hari ni saya tak kesorangan sugi saya hmm. dengan ni Pakcik Idris ni okay. kalau anda lihat Pakcik Idris ni saya kira sugi cuba dekat berapa umur Pakcik Idris ni oh rasanya dalam 50 55 salah sebenarnya umur Pakcik Idris ni 67 tahun okay. tetapi kita nak demonstrasi pakai inai hitam V Asia ni dalam masa tak sampai 5 minit pun anda boleh lihat ya rambut dia akan jadi hitam ha dan paling penting ya penggunaan inai hitam V uh, Asia ni Sugi, okay. boleh dilakukan secara sendiri di rumah. Bila mm -hmm. anda beli, akan ada dua larutan inai hitam satu dan juga inai hitam dua hanya campur kedua-dua larutan ni dan anda boleh lakukan uh, proses menginaikan rambut ni secara sendiri di rumah. Okay. Aa, yang paling penting jimat Sugi, uh -huh. harga RM26, mampu milik kita dah campur, kita kacau kedua-dua larutan ni, kemudiannya dah sedia untuk disapu pada rambut yang ha, okay. dan paling penting Sugi uh, apa? saya tahu Sugi nak tanya saya satu soalan mm -hmm. kan, apa beza inai dengan pewarna rambut tu. betul tu. <laughs> jadi, beza inai hitam di Asia ni dengan pewarna rambut lain mm -hmm. ialah inai ni ianya menyerap ke dalam rambut okay. berbeza dengan pewarna rambut yang mana pewarna rambut ni hanya menyelaputi luar rambut ya yang mana ianya was-was untuk digunakan. Tetapi mm -hmm. inai hitam ni uh, sifatnya menyerap terus ke dalam rambut anda. Okay. Uh, jadi ianya mampu bertahan lama. Sugi dan bagi uh, Muslim ya tak perlu risau, anda boleh gunakan tanpa was-was. Mm -hmm. uh, inilah kelebihan inai hitam yang mana harganya berharga RM26 saja di toko-toko jamu. Kalau anda beli nak warna coklat gelap pun boleh, beli mm -hmm. inai perang, harganya juga RM26. Dan satu lagi produk Sugi, mm -hmm. kita lihat di kaca TV. Ini adalah gel rambut uban dan lebat. ya. Okey, Gel rambut uban dan lebat ni sesuai untuk lelaki, ya, terutamanya lelaki yang masalah rambut botak mm -hmm ataupun rambut yang tidak terurus ya rambut berubah pun boleh pakai bila anda dah guna inai ni sugi nak maintain warna rambut tu boleh dapatkan gel rambut ubanan lebat ni dapat membantu melebatkan rambut istimewanya gel rambut ni sugi uh -huh. kelebihannya ya berbanding dengan gel-gel uh, rambut lain ianya sangat tinggi dengan ramuan organik ya tidak menggunakan bahan kimia yang tinggi okay. jadi rambut lebih sihat ya jadi bila kita, rambut kita sihat sugi akar rambut lebih kuat rambut susah nak gugur ya dan itulah kelebihan gel rambut ubanan lebat yang semua orang kena miliki sebab apa kalau biasanya orang pakai pomade rambut sugi uh -huh. Pomade ni sangat tinggi dengan bahan kimia ya. Jadi aa, memang rambut nampak cantik, keras terletak dan sebagainya tetapi aa, kesannya ya rambut mudah gugur setelah aa, kelamaan ya. Mm -hmm. Dan pembelian je rambut uban dan lebat ni pengguna akan mendapat syampu uban secara percuma ya. Harga dia RM27 saja di toko-toko jamu. Sama juga sugi mm -hmm. bagi wanita yang berhijab ya yang bertudung ataupun lelaki yang ada masalah rambut botak ataupun selalu gugur ya. Ramai tanya saya bila rambut dah botak boleh tak rambut kita tumbuh balik semula? Sebenarnya sugi aa, rambut kita bergantung kepada folikel rambut eh, Jika folikel rambut kita masih sihat. Okey. Sudah tentu ya bila kita gunakan produk yang baik ya, rambut kita dapat naik semula ya dan harga tonik subur rambut ni hanyalah RM26 ya bagi wanita yang berhijab Sugi yang uh -huh. bertudung yang risau masalah rambut berbau boleh gunakan tonik subur rambut ni. Tonik subur rambut ni cara penggunaannya hanya perlu sembukan pada bahagian ubun-ubun kepala yang mana penggunaannya dapat membantu menguatkan akar rambut anda secara semula jadi dan istimewanya tonik subur rambut ni Sugi formulasi herba ya yang mana diamalkan oleh masyarakat Melayu, uh -huh. Cina dan juga India ya dan antara kandungan kita gunakan dalam ni ialah seperti ekstrak bunga raya sebab apa kandungan ekstrak bunga raya ni ada ramuan seperti mucin ya mucin dapat membantu melebatkan rambut anda kemudiannya ramuan ginseng su uh, sugi mm -hmm. yang mana ginseng ni banyak digunakan oleh masyarakat uh, Cina ya untuk menyuburkan rambut anda mengatasi masalah seperti rambut berkelemu ya rambut yang berkeruping jadi penggunaan Tony rambut ni sangat-sangatlah saya syorkan ni ya, untuk anda yang ada masalah rambut uh, ...kata orang selalu gugur ya mm -hmm. dan anda lihat sekarang ni Suzi su uh, sugi nampak tak rambut apa uh, dia disen dah menjadi lebih gelap Betul. ya. Ah ha, kalau tadi penuh dengan uban, sekarang ni lama kelamaan dia makin lama kita biarkan 10 hingga 15 minit ya anda okay. dapat lihat warnanya akan lebih Aha. terserlah. Okay, lebih hitam, true. lebih gelap. Okey, tapi Datuk, biasanya bila kita menggunakan inai ataupun warna rambut, selalu Betul. kita risau color tu pudar dengan cepat kan? Mungkin Datuk boleh kongsikan berapa okay. lama? Pengguna tak perlu Aha. risau, Suzi sebab apa penggunaan inai ini menyerap ke dalam rambut dan ianya Aa. bertahan lama. Bila okay. naik rambut baru barulah akan ada uban balik dan okay. masa tu anda perlu touch up sikit saja. Ah okay. pada bahagian akar-akar rambut ya. Dan paling penting Suzi, inai hitam dan juga inai perang biasa ni harganya RM26. Aha. Anda boleh dapati di toko-toko jamu yang berhampiran. Ah okay. uh, tonic subur rambut suzi, uh, sugi Aha. harganya RM20 rm dapat percuma syampu ikal lurus. Okay. Dan istimewanya syampu ikal lurus ini sebenarnya share dengan anda ya. Kalau biasa kita cuci rambut kita guna uh, syampu banyak sangat rambut gugur ya tetapi uh, syampu ikal lurus ni seawal bilasan pertama tu kadar keguguran rambut sangat kurang. Okay. Uh, Segi inilah kelebihan uh, produk, produk biasa saya kira ya, produk ni mesti dimiliki oleh semua. Sugi uh -huh. bukan saya nak lariskan uh, produk tetapi ya maklum balas daripada pengguna yang mana dah gunakan ya feedback feedback pengguna kami ya anda boleh follow Instagram kami vasia.official ...untuk melihat siri testimoni keberkesanan pengguna... ...dan paling penting, Sugi, uh -huh. produk VAC telah mendapat... ...penganugerahan sebagai super Health brand... ...selama enam tahun berturut-turut... Okay. ...dan juga Malaysia super brand selama dua tahun berturut-turut. Okay. Uh, inilah pencapaian yang luar biasa untuk produk tempatan... ...seperti VAC Asia ini, Sugi. Uh -huh. Dan uh, anda lihat sekarang ni, uh, Sugi, uh, ini dia... ...bincang rambut badan lebat pun harganya RM27... ...pengguna akan mendapat percuma syampu uban. Okay. Dan Sugi, kita lihat sekarang ni nampak tak? Hampir. Uh, hampir, ya. Ha. Hampir dah siap. Ha. Uh, rambut yang beruban pun dah jadi uh, hitam... Uh, dan saya kira ya formulasi ini sangat istimewa hanya ada pada produk di Asia dapatkan inai hitam dan juga inai perang yang berharga RM26 saja di toko-toko jamu berhampiran. Okey, baiklah Datuk. Bagi anda yang nak informasi lebih lanjut ya, boleh hubungi hotline kami 1800883990. Saya ulang balik 1800883990. Uh -huh. Produk VIA Asia boleh dibeli secara online di Shopee, Lazada dan juga di Jombai. j o m b u .my. Sugi, kalau ke kedai-kedai jamu, pastikan uh -huh. okay. Asia baru beli. Sebab apa? VIA Asia adalah peneraju. Perintis dan juga pencetus produk-produk herba berkualiti pada harga yang mampu milik. Okey, baiklah. Terima kasih banyak-banyak, Dato' Azril. Baiklah, penonton. Kita akan berehat sebentar. Kembali selepas ini. Okey, kita dah sampai ke penghujung siaran. Terima uh -huh. kasih kepada semua penonton Wanita Hari ini. Daripada awal siaran tadi hinggalah uh, ke penghujungnya. Pastinya apa yang kami kongsikan ini dapat memberi manfaat dan juga sememangnya dapat memberikan uh, sedikit ilmu berguna lah untuk kita menjalani kehidupan yeah. seharian. Apatah lagi mereka uh -huh. yang hidup berumah tangga. Uh -huh, betul tu, Rina. Dan uh, kami akan kembali hari Isnin. Kan Rina dengan topik yang cukup menarik uh -huh. sebenarnya. Siapa lebih cepat berfikir dan bijak buat keputusan? Perempuan. Rina rasa? Saya Nampak tak, tak cepat saya, jawab Saya tak jawab so sebab, Saya neutral uh, ha. Sebab saya yakin kadang-kadang ada sesetengah perkara Ataupun ha. situasi uh, Perempuan ni lebih pantas untuk membuat keputusan mm -hmm. Tapi okay. ada setengah situasi yang perempuan tak boleh handle okay. uh, Pastinya memerlukan seorang yang bernama okay. lelaki Samalah, ni Untuk membuat juga. keputusan ha. Taklah, kita sekurang-kurangnya kita tak nak berdebat lagi ha, okay. Tapi uh, yang inilah yang akan kami bawakan untuk hari Isnin nanti mm -hmm. Baiklah, kita akan jumpa pada Isnin. Selamat berjumpa berhujung minggu. Terima kasih. Bye, -bye. Jumpa lagi.